Belakangnya ada saya, Ipin. Hai. Ini kisah kami berdua. Episod 1. Esok puasa. Kawan-kawan, nak dengar cerita tak? Duduk. Duduk. Mulanya macam ni. Ipin. Ha, kami tengah main guli masa tu. Betul. Allahu Akbar. Maghrib, cepat balik. Cepat, Ipin. Tunggu. Ha, cepat. Masuk mandi. Lepas sembahyang mengaji. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa esok bermulanya puasa. Kak Ros buka TV berapa tu? TV 9. Ha, bagus. Opa, esok dah mula puasa. Ha, korang berdua pun kena puasa. Puasa? Boleh. Puasa tu apa, Pa? Puasa tu, kita tak boleh makan, tak boleh minum dari pagi sampai petang. Faham? Hah? Tak boleh makan? Matilah. Alah, tak ada matinya. Kenapa kita kena puasa, Pa? Orang Islam wajib puasa. Tuhan suruh. Supaya kita tahu macam mana rasanya orang yang kelaparan. Tapi apa, kita kan kecil lagi. Yalah, kecil-kecil lah kena belajar puasa. Betul. Ha, malam ni tidur awal. Esok pagi kena bangun sahur. Sahur tu apa pula? Sahur tu pagi-pagi kita bangun, kita makan, kita minum. Nanti bolehlah tahan puasa. Dah. Habiskan makanan tu cepat. Ipin. Bangun sahur. Cepat bangun. Budak-budak ni, akak simbah hai karang. Dah tu, Ros. Pergi siapkan makanan. Biar opa uruskan diorang. Ipin. Bangun. Cepat bangun. Duduk. Ayam. Ha, nak ayam? Pergi basuh muka dulu. Ish, kau ni, Ros. Tak baik buat ke adik-adik kau macam tu. Yelah, Opa. Ha, makan kenyang-kenyang tau. Lepas tu kita baca niat. Macam mana nak niat? Ha, baca bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu saumawadi an ada ifardi syariram adana hazisanati lillahi ta'ala. Ha, itu baru sahur. Belum cerita pasal puasa. Betul.
malam. Tidur. Pulang.